Tano, yuk on. Cái kỳ nga nó nó thó cái kỳ nga nó ini dia tak pasal tu bukan nak drop. Tak nak nak drop. Tak mungkin nak kuat dia. Tak nak dia kau ni. Kaki nak cari ni tak? Kaki ni. Kaki nak bawa bom, mungkin ni muka kita. Tahu. Mm-hmm.